Igual. Ah, ni apa kau? Aku boleh rantar. Lawak macam bos. Apa benda babi? Lawak macam kau bodoh. Hamba. Ampulah kakak. Gelap kan? Tak gelap. Yang tak lawak bodoh. Lawak. Lah ni je ke? Nice. Betul lah banyak. Go. Go. Boleh suara ni buruk, buruk. Tak. Buruk eh. Suara kau lagi buruk tu, tak cakap. No. No. Oh, dipin sen. Mati ya bos? Mati. Kenapa yang matinya ni tu? Kau kena ni je. Oh, mati. Dua L. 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 Depan kau. Kau. Pendetan. Bisa. Bisa. Dah pendetan tu. Eh, pedih jal. Hidup eh. Ya. Hai akak manis. Akak manis. Oh, ngang kau bodoh. Aku on ID dia bodoh nak akak manis. Ha? Tak, budak SG. Bodoh amat. Tukar suara kau lah, Nat. Apa? Aku bodoh? Tukar lain, tukar lain, tukar lainnya. Okay. Kau. Okay. Ah, okay, bawa macam sundal sikit. Ah. Aduh. Ultra kill. Aku pakai claymore. Tunjuk kat sekejar. Bodoh lah bos. Kau buat apa situ? Mana aku tahu dekat situ? Ah. Kau tak cakap. Tak dengar. Mana dengar? Tak. Ampulah kau. No prisoners. Alamak, kuku lepas dah. Mana dia nak? Lagi dia ni? Ada, cokoki. Cokoki, aku tak depan. Dia nak. Ada bodoh dah kanan. Kanan pada dia. Mau lah, kamu semua. Wow. Tu Fahir lah. Alah, babi. Jadi lah, dia main ambung macam lah. Dia ambung macam tu. Kuat sikit main kau tu. Hmm? Main kau, Faiz. Eh, Nero tu ada gila. Nero, Nero, Nero. Eh. It's a big A. Tak, orang tu dekat A bodoh. Maknanya mesti dia pergi K ke, DD ke. Tanya ni, nampak? Satu lagi dekat Nero. I like okay. Missing fail. Bodoh. I like okay. Pahal kau ket tadi ni Safi Rahim ni. Halal bodoh dia tu. Kau boleh makan bos. Sekarang mak kecil bodoh. Ha? Teh, teh. Kau boleh makan bodoh bos. Power ket. Kau cover kau apa? Okay. Bocor, macam bangang. Mana dia? Mana dia orang ni? Ultra kill. Grand kill. Mission accomplished.
¿Qué vas? Pues sabes si al tan Didi bangang. Abu Domar ya Didi Didi. Ah, ayam Didi. Abu Dom lepas tengah Didi apa? Aku ni onting. Market eh. Member ada eh. Buat ada. Tidak salah. Alah, hai budak kanat main. Eh, budak kanat buat atas kau bodoh. Kau budak skill. Nampak, budak skill power kan. First time aku buat skill atas. Eh, terima kasih lah. Asyik-asyik carry je, budak-budak. Clan aku tu tak tahu lah. Eh, ramai bodoh kan, Mat? Mat tak berlari. Tu, kita dah bayang. Tak hati pun. Dia dah sap, weh. Kenapa? My bad. Eh, boleh di... Tak boleh ya? Tak tahu je. Betul lah. Eh, pada car. Eh, tank. Tank, tank. Tank, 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 tank. Tank, tank, tank. Tank, mission accomplished. Tang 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 Mission accomplished. Dia macam orang gila sangat. Takut tengok. Buff nakut tu. Ayam nampak main, tak eh? Semua headshot tu? Nampak tak? Ah. Nampak? Pak, aku backup kau bodoh. Terima kasih. Mampulah kau. Kat aku ada lagi. Mana wey? Haa, tu ada. Tadi. Kat mana dia kan? Dekat tank. Dia dekat market. Market belah hujung. Aduh. Tengah free. Ayam lah. Tengah free tank. Kanan lah. Kau tekan tap bodoh. Tekan tap lah. Eh babi. Dia free bangang. Bodoh. Kau cakap dia free. Apa punya hanji. Apa dia free? Ini dah bagi kau dia free. Kau di sana. Kenapa tu? Ting ting ting. Eh, sana leh. Pukul. Kukukukukukuk, dah kau tutup ni. Eh, lah dia. Haaah, Mobilicious dekat tank. Mobilicious dekat tank, dekat market. Okay, Mobilicious dekat Nero, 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 Nero. Nero satu, Nero. Kalau dia dah masuk tank. Dekat tank, dekat tank, dekat tank. Dia pergi dekat top. Dia pergi dekat gigi. Okay. Sakit je. Betul. Ini aku tak nampak. Okay, dekat kopo, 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 kopo. Dah! Oh, leh dah. Kopo, bodoh. Salah, bodoh. Lupa. Sama sama. Kopo. Dia bodoh. Lupa lah, market kopo. Dia dah kopo meeting lain, bodoh. Bodoh. Kopo dengan meeting. Betul, market lah, bodoh. Kau ni bodoh, salah. Diam lah, kau. Nama bodoh. Tak, saya nak cecah tu lah. Nak mesej kan. Tong, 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 tong. Bodoh boski. Skor sama. L eh? L belakang. Eh, Didi. L belakang eh? Dalam L. L belakang ni. L belakang last. Mission accomplished. Eh, mana dapat sensor bodoh? Apa is? Ada ni. Ada ni.
Ada Rasir, ada Rasir. Aku tak ada Rasir. Bos mah kata tidak tu dah tahu ni. Aku nak ambil okey pun ke? Jangan mai. Kau kau snapin tu lagi lama, lagi. Ulang yang dia snapin. Aku lagi sharp dengan kau boleh. Bos lagi sharp dengan kau betul tak? Siapa? Bos. Ayam bodoh dia. Kau benda babi. Kau ayam kan. Kau cakap siapa dulu? Kau. Kau benda babi dia ni. Kau semua bodoh. Bodoh gemuk putih. Mana bodoh dia? Kau ni kau snap ayam dia. Kamal mana bodoh? Kamal bodoh, lambat. Yang belu. Eh, tengah tap bodoh. Aku masa tu. Pro nampak? Dia cakap aku pro kali. Dia cakap aku pro. Tu dah tak pro lah. Tan, you tak pakai ni? Aku ini vest dengan tu. Betul tu. Ramai babi. Pakai ya? Tak mati. Tip-tip ke semua bakar lagi, semua bakar. Banyak ayam apa, Mak? Ayam tu gamal. Di belakang. Bodoh. Ayam tu gamal. Kau buat apa bungok main tu? Biar dia lah, alamak. Uli, alamak. Uli. Eh, dua lagi nak kejar kau, Mak. Bos lagi satu nak kejar kau. Kau dah boleh simpan tangan kau, bodoh. A bomb has been planted. Lololololol. Tak balik bom, tapi adik dia. Adik, dia main game ni ya? Dia main kat rekat lah. Tapi main kat rekat. Oh, cikgu ni. Ni lah. Kanan. Sial lah partner ni. Hah? Ah, dalam ni. Dah tak ada lah. Dah tak ada lah ni. Nombor 3. Nombor 3. Diam mah. Apa nyawa ni? 36. Bangang sial, aku dah lepas kot. Tentu lah bos. Hmm? Tembak aku tak habis. Tak habis. Mati. Oh, sebenarnya niat tadi pun. Boleh tak, Pak? Tak. Bodoh kita kasi pasal ya pula, Nat. Asal nyawa sikit. Kita tak pakai ni. Dia dah sampai, Hanat. Kau stop dia dulu eh. Stop. Babi sundal nak set lah. Stop dia eh. Kau lakam. Tak stop dia. Eh bawah. Ni mak bagi tahu weh. Atas sekolah. Mission accomplished. Dah ada skill spy. Dah ada pisah.
Tak ada 3 biji bom langsung tinggal 1 HP pula. Anak tu. Gila dekat celah dah ada atas tu. Bodoh ah bos. Benda. Kau ikut belakang buat apa bodoh? Aku depan kau. Aku depan kau bagi. Aku sikit bangang. Kau tolak aku. Gaduh kau tak dapat duit. Sekejap lah. Kau nak MVP. 30 lagi senyap eh. Hello, what's up? Rock and load. Eh, babi je budak ni. Bom. Dia tak padu budak dia. Oi. Kenapa miss kepala dia? Babi orang belakang. Pantat merah. Kita part yang main ni buat apa? Tujuh. Tolong masuk eh. Untuk pro sikit. Babi aku. Ada. House dia tak ada dua. Top dua tak ada. Aku takut. Oi! Macam tu? Bikin ni eh, rumah dia. Belakang kau apa? Eh, ada je. Ah, bikin ni tau. Paksa lah. Benda siar semua duk PM aku ni, bodoh. Masa bodoh? Kau dah semak gila bangang. Oh ya, dia dah semak gila. Eh. Koko masuk eh. Oh, kima. Lepas kau kamar, lepas kau kamar. Kena main camp je lah. Main game pak, satu level. Dah, satu level, satu level. Aku lupa dulu. Bagi mesra tadi eh, apa ni? Buang semua. Ada. Eh, babi kepala tu. Eh! Takkan body kau tak detect, sial? Ini. Tak apa dia malah tak detect claimo tu. Bodoh je. Dia luar. Tak lah sama je. Aku pun kena lah tu. Tuh. Kau mati je. Dia low boleh bos. Pergi pergi dia low. Low lah. Dia low dia low dia low. Dia tak low. Dia low dia low dia low dia low. Bomba dalam A yang bos. Set lah. Sorry, oh set. Mission accomplished. Tak nak arah tak? Oh, bomba, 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 bomba. Oh, beli je. Bangkai Sundar. Tak, bagi kau tu. Kau tu dapat. Babi lah dia ni. Wait, ada. Tak, bodoh lah. Tunggu makro pun sampai. Penting tak penting. Apa lagi kemal? Sumo tak buat kerja mid lah sumo. Sumo apa cik tu sumo? Sumo sumo. Sumo bukan sumo. Kau cakap sumo tadi. Sumo bodoh. Aku nak arah tak nak bos. Bagi bagi. Bagi bos. Mana bos? Mana bodoh? Bagi tutul lah. Masuk Shaw Shawbil naik. Bodoh, ada rasa. Dia lagi. Ini dia. Jangan babi. Oh, 23 eh.
Dia lah gua bina. Siku-siku. Di dia dia. Tunnel lah dia satu. House dia satu. Tunnel ni. Kamar tunnel. Meeting ada. Mabur dia tu. Babi top ah kacau. Tempo top. Ini gila tempo. Pasal budak ni baik apa ni? Tadi duduk belakang ni. Baik. Max by skill. Mission failed. Era. Aduh. Bodoh ni skill. Your ID ya. Mana bodoh mah? Bodoh mah. Kau nak eh? Beli bodoh mana kau? Tak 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 tak. Aku nak dah. Banyak aku dah patah balik. Tak nak. Allah. Macam pecah. Aras ras konon. Kepala. Abi betul lah. Mana bodoh? Hmm. Eh gambar ada eh kat A. Aku tak kena ni. Kita pergi. Ada dua orang. Aku turun, what? Top top dia ramai, insyaAllah top dia babi tu. Babi lah. Banyak bersepah saya situ. Sampai tiga ke top pun. Bangang buat apa. Lagi top. Ada orang makan ni. Oh belakang ni. Nah, lagi siapa kat atas. Apa ni? Okay. Budak tu dah keluar bodoh. Hack kot. Hack detect. Okay. Dah, okay, serius lah. Serius lah, serius lah. Ayam apa bot? Apa yang mahal? Aku tak nak pun. Hehehehe. 18, 19, 20. Mati. Tak ke? 21 mati. 22. Bongok. Camper. Patera rush bodoh. Patera mana dekat camper? Kanan apa? Kiri. Satu gear dia tu. Ke mana lah. Dari top lah. Set lah. Dari bagai kudu. Nak kerja senang lah tu. Betul. Kembu. Kita set lah. Aku set lah cover lah. Ini lah sniper bodoh ni. Pening aku tengok ada scope. Ngadi bos ni. Oh, ayah pergi kerja. Adik bos ni. Apa bodoh. Suai bil. What? Pakai E bang lah. Mission failed. Sateli. Kau haha sampah tu. Kalau lacik kau bodoh, kick lagi pun. Ih, kerak-kerak. Kau blok ke mana? Ya, dalam L, dalam L. Belah kau. Wah, di belakang aku, Shen. Lala A ada gear, ya? Mission accomplished. Keluar je budak tu. Pelik.
Jangan. Apa ada? Babi dua, lima nak sundal ni. Peramai sial, L. Apa gambar? Kau je lah. Adik. Celah dia. Tengok. Celah. Tengok. Dia datang. Ya, aku datang. Dia bunuh dia. Cepat. Team defeated.